Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Sambungan perbincangan kita dalam kitab Al-Fiqhul Manhaji jilid yang kelima bab Al-Jaddu la yanzilu an sulus. Al-Jaddu bahagian datuk. Kita masih lagi dalam bab Al-Jaddu wal Ikhwah. Datuk dan adik-beradik. Ini di antara masalah kronik. Kita dengar dalam siri lepas beberapa sahabat minta berlindung daripada ditanya tentang masalah ini. Sebab sukar bagi dia nak jawab, tapi kena jawab bila orang tanya. Jadi datuk tidak boleh kurang daripada 1/6. Tinggi darjat dia. Sebagaimana yang dinyatakan sebelum ini bahagian datuk, jika bersama adik-beradik, tidak boleh adik-beradik si mati, bukan adik-beradik dia, tidak boleh kurang daripada 1/6. Jika baki yang ditinggalkan oleh pewaris melalui faraid fardu hanya 1/6, macam mana? Dia nak 1/6, dia ada, maka datuk akan mengambil semua sementara adik-beradik akan digugurkan. Hebat dia lagi lah, adik-beradik tengok saja, tulung usul keranda je lah. Ini dapat diperhatikan jika terdapat dua orang anak perempuan. Ini masalah dia, orang mati tinggal dua orang anak perempuan, seorang ibu, seorang datuk dan seorang adik-beradik laki-laki. Berapa dia dapat? Dalam kes ini anak perempuan mengambil 2/3 sebab dia dua orang. Ibu menerima 1/6 dan datuk mengambil baki 1/6. Sementara adik-beradik akan digugurkan. Ingat dah. Jika baki yang ada selepas pewaris melalui fardu kurang daripada 1/6. Patut datuk boleh 1/6, ni tak sampai. Maka datuk tetap mengambil 1/6 dan pembahagian terpaksa diubah menggunakan kaedah aul. Dia panggil aul ni meningkatkan angka bahagian dan dikecilkan bahagian tersebut. Contohnya kita kata masalah 12. 12 ni satu saham boleh 1000. Tapi nak bagi tak cukup, maka kita kena aul masalah tu naik kepada 17 contohnya. Jadi satu saham tinggal 700. Jadi besar bilangan, angkanya lagi tambah, tapi dia punya saham jadi kecil. Nak suruh boleh belaka. Itu dia panggil aul. Ingat dia punya aul. Ini dapat diperhatikan dalam kes di bawah. Isteri mati, tinggal suami, dua orang anak perempuan, datuk dan seorang adik-adik laki-laki. Macam mana ni? Suami memperoleh 1/4 pusaka. Sebab apa? Sebab dia ada anak. Dua orang anak perempuan memperoleh 2/3 sebab dia dua orang, dan bakinya kurang daripada 1/6. Macam mana nak buat ni? Tok ayah nak ni. Jadi datuk mengambil 1/6 selepas angka pembahagi ditingkatkan aul, dan setiap pewaris melalui fardu akan mengambil bahagian mereka selepas angka pembahagi ditingkatkan. Jadi kita besar dia punya bilangan tapi kecil dia punya saham. Kes aul akan dibincangkan selepas ini. Kita akan bincang dalam bab dia, bab al-aul. Aul adalah peningkatan penambahan kepada jumlah pembahagian dalam pusaka, dan ini membabitkan pengurangan hak pusaka bagi pewaris yang lain. Jadi kita kerik lah. Bahasa Kelantan kata kita kerik orang lain itu kecil-kecil, topok dia jadi banyak. Itu jadi aul. Jika tiada baki langsung, setelah pewaris melalui fardu mengambil bahagian masing-masing, bahagian datuk tetap 1/6. Gedai bear datuk ni. Dan kes ini diselesaikan melalui kaedah aul. Jadi kita pergi kerik orang lain tu kecil-kecil-kecil, tambah jadi banyak semula. Dengan ini, adik-beradik laki-laki akan digugurkan daripada menerima pusaka. Jadi adik-beradik hebat kalah ke datuk. Setengah orang kata pula, kenapa tak bagi adik-beradik? Datuk tu tua dah, nak mati dah dia. Ada. Kita tak boleh buat lagu tu dalam masalah. Pasal tu lah dia kata pesaka masalah jad datuk ni masalah kronik. Sahabat-sahabat pun tak mau bincang. Contohnya, jika terdapat dua orang anak perempuan, suami, ibu, datuk dan seorang adik-adik laki-laki. Dua anak perempuan menerima 2/3, suami 1/4, ibu 1/6, datuk 1/6. Dan adik beradik laki tidak mendapat apa-apa. Kes ini juga membabitkan kes aul, dan setiap pewaris mengambil bahagian mereka secara aul. Perbezaan
antara datuk dan adik-beradik, apa dia bezanya pula sini ni? Dia panggil al-khilaf ikhtilaful jad anil ikhwah. Beza datuk dengan adik-beradik, apa beza? Sebelum dinyatakan, jika datuk ada bersama adik-beradik seibu sebapa atau sebapa. Dia ada dua kategori. Adik-beradik semak sepak, adik-beradik sebapa saja. Lelaki atau perempuan, pada hukumnya dia dianggap sama seperti adik-beradik laki-laki. Sebab jika dia akan menjadi asabah, dia akan menjadi asabah bersama adik-beradik perempuan dan akan menerima dua kali ganda bahagian perempuan jika cara ini lebih baik untuknya. Kita tarik datuk macam adik-beradik duduk situ. Walau bagaimanapun terdapat satu perbezaan antara datuk dan adik-beradik, iaitu ketika terdapat ibu dan seorang adik-beradik lelaki-laki bersama datuk. Dalam keadaan ini si ibu mendapat 1/3, bukan 1/6. Samalah juga jika tempat datuk diganti oleh seorang adik-beradik laki-laki. Ini tidak sama jika ibu bersama dua orang adik-beradik laki-laki. Dua orang adik-beradik lelaki akan menghijab ibu daripada menerima 1/3 kepada 1/6. Berbeza jika ada datuk bersama dengan seorang adik lelaki, mereka tidak menghijab ibu daripada 1/3 kepada 1/6. Jadi dalam keadaan ini datuk berbeza dengan adik-beradik laki-laki, dia jadi tidak kuat dalam masalah ini. Begitulah juga dengan kes jika terdapat isteri, ibu, datuk, seorang adik-beradik perempuan. Maka isteri menerima 1/4 dan ibu menerima 1/3. Bakinya dibahagi di antara datuk dan adik-beradik perempuan. Lelaki menerima dua kali ganda bahagian perempuan. Tengok. Yang pentingnya dia jadi asabah sekali yang perempuan itu. Ijtima'ul ikhwah al-asyqa wal ikhwah li'ab ma'al jad. Gabungan antara adik-beradik lelaki seibu sebapa dengan sebapa. Ada dua kategori adik-beradik dalam kumpulan ni, kumpulan penerima pusaka ni. Apa nak jadi? Kemungkinan dalam setengah kes terdapat adik-beradik seibu lelaki, seibu sebapa, ikhwah asyqa dan sebapa, ikhwatun li'ab, bersama-sama dengan datuk. Sama ada bersama-sama dengan pewaris melalui fardu yang lain ataupun tidak. Dalam kes ini adik-beradik sebapa akan digabungkan dengan adik-beradik seibu sebapa untuk mengurangkan bahagian yang sepatutnya diperoleh oleh datuk. Dia boleh bergabung situ. Setelah itu adik-beradik sebapa akan dipisahkan daripada adik-beradik seibu sebapa, di mana mereka akan dihijab oleh adik-beradik seibu sebapa seolah-olah datuk tiada bersama mereka. Kes ini dinamakan kes al-mu'adah, masail al-mu'adah. Contoh dia, datuk, seorang adik-beradik lelaki seibu sebapa dan seorang adik-beradik laki-laki sebapa. Adik-beradik sebapa akan digabungkan dengan adik-beradik seibu sebapa, dengan ini mengurangkan bahagian datuk daripada 1/2 kepada 1/3, sebab ada dua orang adik-beradik. Setelah itu adik-beradik seibu sebapa akan menghijab adik-beradik sebapa kerana kedudukannya lebih kuat dan ia akan mengambil kesemua baki tersebut. Waktu nak gugur hak datuk tadi mau bergabung, waktu nak bagi gugur. Ni nyanyi juga tu tak? Tapi nak kata kuana kita. Begitulah juga jika terdapat pewaris melalui fardu bersama datuk dan adik-beradik, ini akan dapat diperhatikan dalam kes datuk, isteri, seorang adik-beradik lelaki seibu sebapa dan seorang adik-beradik lelaki sebapa. Isteri menerima 1/4 sebab tak ada anak. Sementara datuk digabungkan dengan adik-beradik seibu sebapa dan sebapa. Gabung habis dia tiga kumpulan. Dengan ini datuk hanya menerima 1/3 baki. Kadar ini sama dengan kadar pembahagian seksama, mana kita bagi asal lagi. Bakinya adalah untuk adik-beradik seibu sebapa, sementara adik-beradik sebapa tidak mendapat sebarang bahagian. Jadi, jika terdapat seorang atau lebih adik-beradik perempuan seibu sebapa dan adik-beradik lelaki atau perempuan sebapa bersama datuk, hukumnya adalah sama. Hukumnya adalah sama. Adik-beradik perempuan seibu sebapa dan adik-beradik sebapa akan digabungkan dengan datuk
Walau bagaimanapun keadaannya berbeza di sini, apabila seorang adik-adik perempuan si ibu sepapa menerima 1/2, dan jika ramai mereka menerima 2/3, jika terdapat baki, ia diambil oleh adik-adik sepapa. Jadi asabah. Jika tiada baki, adik-adik sepapa akan digugurkan, sama ada mereka perempuan maupun laki-laki. Contoh, tiada baki untuk adik-adik sepapa. Lagu mana contoh? Datuk, dua orang adik-adik perempuan si ibu sepapa, dan seorang adik-adik lelaki sepapa. Dalam kes ini, datuk memperoleh 1/3. Kadar ini adalah sama jika pembahagian dilakukan secara saksama. Bakinya 2/3 lagi. Nah, 1/3 tinggal 2/3. Diambil oleh dua orang adik-adik perempuan si ibu sepapa. Itu hak dia dalam fardu. Adik-adik lelaki sepapa digugurkan kerana tiada baki lagi. Datuk ambil 1/3, adik-adik perempuan apa ni? Adik-adik perempuan ambil 2/3. Adik-adik sepapa saja. Contoh lain. Dan isteri, datuk, seorang adik-adik perempuan seibu sebapa dan dua orang adik-adik lelaki sebapa. Dia lain darjat dua tu. Isteri memperoleh 1/4 dan datuk mengambil 1/3 baki. Bakinya ialah 1/2 pusaka diberikan kepada adik-adik perempuan seibu sebapa, sementara adik-adik lelaki sebapa tidak memperoleh apa-apa. Jika baki yang tinggal kurang daripada 1/2, ia dibahagikan kepada adik-adik perempuan si ibu sebapa dan adik-adik lelaki sebapa tidak memperoleh apa-apa. Banyak dia, tak boleh apa-apa saja. Contohnya, suami, datuk, seorang adik-adik perempuan si ibu sebapa dan dua orang adik-adik lelaki sebapa. Di sini, suami memperoleh 1/2 pusaka. Sebab apa? Sebab tidak ada, tak ada anak kan? Suaminya gagah semacam dia. Apabila digabungkan adik-beradik dengan datuk, datuk memperoleh 1/6 ataupun 1/3 baki, iaitu yang terbanyak untuk dia. Bakinya ialah 1/3, iaitu kurang daripada 1/2, dan ia diberikan kepada adik-beradik perempuan seibu sebapa, sementara adik-beradik lelaki sebapa tidak memperoleh apa-apa kerana tiada baki untuk mereka. Jadi tak boleh apa dia ini. Walau bagaimanapun, jika terdapat baki selepas bahagian adik-adik perempuan seibu sebapa, adik-adik lelaki sebapa boleh mengambilnya. Contohnya, boleh dilihat dalam kes Ziyad Zaidiyatul Arba'ah. Dalam kes, apa dia kes dia ni? Iaitu empat kes yang dikaitkan dengan Zaid bin Sabit. Dipanggil Az-Zaidiyatil Arba. Az-Zaidiyat tulis ke Arab. Zaidiyatil Arba artinya kes ini dibahagikan oleh Zaid bin Sabit. Jadi Zaid, empat kes Zaid. Zaid ni pakar dalam bidang faraid. Yang pertama dinamakan kes Al-Usyariyah. Al-Usyuriyah. Kerana pusaka boleh dibahagi 10. Mana kes dia? Tengok, kes dia datuk, seorang adik-adik perempuan seibu sebapa, seorang adik-adik seibu sebapa, dan seorang adik-adik laki sebapa. Bahagian terbanyak untuk datuk ialah melalui pembahagian saksama di mana dia menerima 2 bahagian. Adik-adik lelaki sebapa juga menerima 2 bahagian. Adik-adik perempuan sibuk sebapa menerima 1 bahagian. Walau bagaimanapun, adik-adik perempuan ini akan mengambil bahagian adik-adik lelaki sebapa setelah dia digabungkan bersama-sama dengan datuk. Apa yang tinggal untuk adik-adik lelaki sebapa ialah baki selepas 1/2 pusaka diambil oleh adik-adik perempuan sibuk sebapa. Jika diandaikan pusaka tersebut adalah 10 bahagian, datuk menerima 4 bahagian, adik-adik perempuan menerima 5 bahagian, iaitulah 1/2 pusaka, dan bakinya 1 bahagianlah untuk adik-adik laki-laki sebapa. Itu dipanggil masalah 10. Yang kedua, masalah al-ishriniyah, masalah 20 pula. Apa dia pula? Datuk, seorang adik-adik perempuan seibu sebapa, al-ukhtus syaqiqah,
dan dua orang adik-beradik perempuan sebapa. Dalam kes ini, cara pembahagian saksama adalah lebih baik bagi datuk. Adik-beradik perempuan seibu sebapa menerima 1/2 pusaka setelah bergabung bersama-sama dengan adik-beradik perempuan sebapa untuk mengurangkan bahagian datuk. Jika pusaka ini dibahagikan kepada 20 bahagian, maka datuk menerima 8 bahagian, adik-beradik perempuan seibu sebapa menerima 10 bahagian, dan bakinya 2 bahagian dibahagikan kepada 2 orang adik-beradik perempuan sebapa dan masing-masing menerima 1 bahagian. Masalah yang ketiga, dia panggil masalah Mukhtasarah Zaid. Apa dia pula masalah? Ibu, datuk, seorang adik-beradik perempuan seibu sebapa dan seorang adik-beradik laki-laki sebapa dan seorang adik-beradik perempuan sebapa. Apa dia boleh dua orang ni? Ibu menerima 1/6 kerana terdapat beberapa orang adik-beradik. Bahagian datuk pula sama sahaja, sama ada melalui cara pembahagian saksama atau maupun cara 1/3 baki. Dengan ini, datuk memperoleh 1/3 baki, adik-beradik perempuan seibu sebapa akan bergabung dengan adik-beradik laki-laki dan perempuan sebapa untuk mengurangkan bahagian datuk. Kemudian adik-beradik perempuan seibu sebapa menerima 1/2, bakinya diberikan kepada adik-beradik laki-laki dan perempuan sebapa, di mana laki-laki menerima 2 kali ganda bahagian perempuan. Jika pusaka dibahagikan kepada 54 bahagian, ibu menerima 9 bahagian, iaitulah 1/6 pusaka, datuk menerima 15 bahagian, iaitulah 1/3 baki pusaka, adik-beradik perempuan seibu sebapa pula setelah dipisahkan daripada adik-beradik sebapa menerima 27 bahagian, iaitu 1/2 pusaka baki daripada bahagian ibu, datuk dan adik-beradik perempuan seibu sebapa ialah 3 bahagian. Adik-beradik lelaki sebapa menerima 2 bahagian dan adik-beradik perempuan sebapa menerima 1 bahagian. Satu lagi kes yang keempat, dia panggil itu sama Tis'iniyah Zaid. Apa dia Tis'iniyah? Kerana pusaka dibahagi kepada 90 bahagian. 90 bahagian. Ibu, datuk, adik-beradik perempuan seibu sebapa, 2 orang adik-beradik laki-laki sebapa dan seorang adik-beradik perempuan sebapa. Apa dia dapat? Ibu menerima 1/6. Datuk menerima 1/3 baki selepas ditolak bahagian ibu, iaitulah bahagian terbanyak untuk datuk dibandingkan cara pembahagian saksama dan cara 1/6. Adik-beradik perempuan seibu sebapa pula digabungkan dengan adik-beradik laki-laki dan perempuan sebapa, kemudian dia, adik-beradik perempuan seibu sebapa tadi, mengambil 1/2 pusaka dan bakinya diberikan kepada adik-beradik sebapa. Jika kita andaikan pusaka ini berjumlah 90 bahagian, maka ibu menerima 15 bahagian, iaitulah 1/6 pusaka. Datuk menerima 25 bahagian, iaitulah 1/3 baki selepas ditolak dengan sebahagian ibu. Adik-beradik perempuan seibu sebapa menerima 45 bahagian, iaitulah 1/2 pusaka. Bakinya tinggal 5 bahagian, 2 beradik laki-laki sebapa masing-masing menerima 2 bahagian dan adik perempuan sebapa menerima 1 bahagian. Habislah cerita. Kemudian dia bawa qala al-imamur rahbi. Kita lompatlah sini. Masalah hok baca betul payah, lagi syair lagi payah. Kita pergi kepada masalah al-aqdariyah. Memang masalah ni masalah kada itu, aqdariyah ni apa dia masalah pula? Masalah kes al-aqdariyah, menurut ulama, adik-beradik perempuan sama ada seibu sebapa ataupun adik-beradik perempuan sama ada seibu sebapa atau sebapa, hanya ditetapkan bahagian mereka bersama datuk dalam kes al-mu'adah tadi. Maknanya bila mu'adah tu dia pusing balik ke dia yang dinyatakan sebelum ini. Walau bagaimanapun, ia dikecualikan dalam kes al-aqdariyah. Aqdariyah tu masalah yang agak orang panggil jerubu, tu apa jelah. Nama dia aqdariyah. Kes aqdariyah ni timbul jika terdapat, siapa dia dalam kes ini?
si mati meninggalkan suami, ibu, adik-beradik perempuan sebapa, si ibu sebapa ataupun sebapa dan datuk. Dia masalah isu masalahnya bila ada datuk dalam kes ni. Datuk pula masya-Allah panjang umur dia. Nah, cucu mati ada selalu dia. Nah, jadi penat. Kalau tak ada datuk tak jadi masalah. Kes ini dinamakan al-Aqdariyah kerana kes ini telah mencemarkan mazhab Zaid bin Sabit. Jadi mazhab dia licin oleh siapa kes ni celaru sini. Sukar nak selesa masalah. Jadi, kalau kita boleh selesa ni hebatlah kitanya dak. Ataupun kerana si mati ini berasal daripada Aqdar. Maknanya kampung Aqdar. Jadi kes ni kes orang Aqdar. Tapi ada kata kes sadilah. Kes masalah jerubu tadi. Wallahu alam, hanya Allah Taala yang tahu. Dalam kes ini tengok ni. Siapa dia tinggal tadi? Suami, ibu, adik-beradik perempuan si ibu sebapa dan atau sebapa dan datuk. Dalam kes ini suami menerima 1/2 dan ibu menerima 1/3, iaitulah bahagian ditetapkan secara fardu untuk mereka. Baki selepas bahagian suami dan ibu ialah 1/6, tinggal lagi. Sepatutnya semua baki ini diserahkan kepada datuk kerana sebagaimana dinyatakan sebelum ini, bahagian datuk tidak boleh kurang daripada 1/6. Jadi datuk kata aku 1/6. Pada asasnya adik-beradik perempuan si ibu sebapa atau sebapa tidak mendapat apa-apa kerana tiada lagi baki untuk dia. Samalah jika adik-beradik laki-laki berada di tempatnya. Namun dalam kes ini ulama mazhab Syafi'i menetapkan 1/2 pusaka untuk adik-beradik perempuan kerana sifatnya asabah, sifat asabahnya telah dibatalkan oleh datuk dan tiada yang menghijabnya. Jadi boleh setengah dia. Walau bagaimanapun, para ulama mazhab Syafi'i berpendapat bahagian adik-beradik perempuan ini perlu digabungkan dengan bahagian datuk, kemudian dibahagikan dengan datuk mendapat 2/3 dan adik-beradik perempuan mendapat 1/3. Ini berdasarkan konsep asabah. Mana asabah ni yang perempuan kena bergabung laki-laki. Tujuannya supaya adik-beradik perempuan tidak mendapat 3 kali ganda lebih daripada perolehan datuk. Ia tidak sah kerana mereka berdua berada pada taraf yang sama. Ia juga bagi memelihara hak kedua-dua belah pihak. Jadi datuk tak boleh kurang daripada 1/6. Berdasarkan kenyataan di atas, suami menerima 1/2 pusaka, ibu 1/3. Oh, ini jelas lah, hak dia sendiri dah. Dia panggil hak fardu. Datuk 1/6 dan adik-beradik perempuan menerima 1/2 pusaka. Dengan itu, kes ini perlu diubah dan ditambah jumlah bahagian haul. Kena naik dia punya saham. 1/2 yang diperoleh oleh suami adalah 3 bahagian. Ibu menerima 2 bahagian, datuk menerima 1 bahagian dan adik-beradik perempuan menerima 3 bahagian. Semuanya berjumlah 9 bahagian. Selepas itu bahagian datuk dan adik-beradik perempuan digabungkan dan dibahagikan semula, di mana 4 bahagian tersebut dibahagikan semula menurut kaedah lelaki menerima 2 kali ganda bahagian perempuan. Jika pembetulan dilakukan, maka angka pembahagiannya ialah 27. Bahagian suami iaitulah 1/2 pusaka akan menjadi 9 bahagian. Ibu mendapat 6 bahagian, bakinya 12 bahagian, 4 untuk adik-beradik perempuan dan 8 bahagian untuk datuk berdasarkan konsep asabah, iaitulah kaedah yang menjadikan asas berhubung pusaka adik-beradik perempuan bersama datuk. Jadi dipanggil ke al-aqdariyah, maknanya masalahnya agak menyusahkan orang yang nak membahagi yang tadi, terpaksa kena pusing kali, kemudian dia naik semula pembahagian tersebut. Jadi tamaklah kita pembahagian ini. InsyaAllah siri yang akan datang agak masalah ni agak berat. Nama dia mirasu al-khunsal muskil. Pusaka orang yang ada 2 alat yang tak tahu dia laki-laki ke perempuan. Ha, kalau ada lah. Kalau ada ni, tapi zaman kita ini insya-Allah masalah ni tak timbul sangat sebab doktor telah menghilangkan salah satu daripada 2. Main doktor lah ni jangan main. Dia buat 1, tinggal 1 lagi habis cerita. Nah, tapi cerita ni kita akan sambung dalam siri kita yang akan datang insya-Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaihi. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
والحمد لله رب العالمين.